Assalamualaikum and good afternoon, Doctor. My name is Nur Ainun, and these are all my group members, Nur Ain binti Mama Rafiza and Nur Ain binti Muhammad Zabidi. Our mode for this is consecutive interpreting. I'll be the first interpreter. The second interpreter will be Ain Zabidi, and the last interpreter will be Ain Rafiza. So we will start the interpreting now. Pilihan raya kecil Batu Sapi yang ditetapkan pada 5 Disember 2020. The Batu Sapi small election set on 5 December 2020. Dan pilihan raya negeri Sarawak yang berkemungkinan diadakan pada bila-bila masa tidak dapat dielakkan. And the Sarawak state election, which is likely to be held at any time, is unavoidable. Ini kerana menurut Fasal 1 Perkara 54 Perlembagaan Persekutuan, pilihan raya mesti diadakan dalam tempoh 60 hari. This is because according to Clause 1, Article 54 of the Federal Constitution, election must be held within 60 days. Selepas terdapat kekosongan bagi sesuatu kursi parlimen. After there is a vacancy for a parliamentary seat. Fasal 4, Perkara 21 Perlembagaan Negeri Sarawak. Clause 4, Article 21 of the Sarawak State Constitution juga memperuntukkan pilihan raya negeri hendaklah diadakan dalam tempoh 60 hari. Also provides for the state elections to be held within 60 days pada tarikh pembubaran Dewan Undangan Negeri. From the date of the dissolution of the state assembly. Dalam sidang khas MKN yang saya pengerusikan hari ini, Setiausaha In MKN conference that I wrote today, SPR memaklumkan ramai petugas pilihan raya menyatakan rasa bimbang. The SPR secretary informed that many election officials, official express concern untuk bertugas di PRK Batu Sapi nanti. To work at Batu Sapi election later. Kerana takut terkena jangkitan COVID-19. For fear of getting COVID-19 infection. Ketua Pengarah Kesihatan Malaysia juga melaporkan jika pilihan raya negeri Sarawak terpaksa diadakan. Malaysia's Director General of Health also reported if the Sarawak state election had to be done. Beliau amat bimbang akan keadaan di kawasan-kawasan pedalaman negeri Sarawak yang He is very very worried about the situation in the rural areas of Sarawak. Tidak mempunyai kemudahan kesihatan yang lengkap. Which do not have complete health facilities. Apakah akan mampu untuk menampung peningkatan kes-kes COVID positif COVID-19 yang berkemungkinan naik secara mendadak selepas pilihan raya? Will it be able to accommodate positive COVID cases that are likely to rise after the election? Upayaan frontliners dan logistik kesihatan juga akan menjadi semakin terkekang dengan keadaan geografi negeri Sarawak yang luas. The capabilities of frontliners and health logistics will also constrained by the vast geographical conditions. Dan setengah kawasan amat sukar untuk diakses. And some areas are difficult to access. Ini tidak mengambil kira kos tambahan yang akan ditanggung oleh kerajaan dan kos ke atas ekonomi. This does not include the cost of materials that will be borne by government and the cost of the economy. Jika penurunan jangkitan COVID-19 ini berlaku dengan mendadak selepas pilihan raya. If the transmission of this COVID-19 occurs after the election. Di negeri Sabah saja dianggarkan kerajaan terpaksa membelanjakan setengah bilion ringgit. In the state of Sabah only, it is estimated that government has to spend half of a billion ringgit. Jika PKP terpaksa dilaksanakan. If the MCO has to be implemented.
Ini pandangan yang diberikan oleh pihak yang pakar dalam pengurusan pilihan gaya dan kesihatan di negara kita. This is the view that was given by those who specialize in the election management and health in our country. Saya mestilah mendengar pandangan mereka. I must listen to their opinion. Ada pihak mencadangkan pada saya supaya kita perketatkan SOP pilihan gaya. Some people suggested to me to tighten the SOP election. Ya, boleh. Yes, can. Saya akan teliti SOP yang disediakan oleh SPR untuk PRK Batu Sapi dan PRN Sarawak. I will study the SOP provided by the SPR for the PRK Batu Sapi and PRN Sarawak. Cuma saya tahu banyak kekangan yang dihadapi oleh SPR untuk mengubal satu SOP yang benar-benar berkesan. I know there are many concerns that are faced by the Election Commission to draft a really effective SOP. Dalam memastikan tiada jangkitan langsung semasa pilihan raya diadakan. In ensuring that there is no infection during the election. Antaranya ialah kekangan untuk menghalang pergerakan pengundi di kawasan merah untuk keluar mengundi. One of the concern is to prevent the movement of voters from red zone to green zone to go out to vote. Kerana mereka ada hak untuk mengundi di sisi perlembagaan. Because they have the right to vote constitutionally. Batu Sapi adalah kawasan merah sekarang. Kita minta penduduk Batu Sapi supaya duduk di rumah. Batu Sapi is not a red zone. We ask Batu Sapi residents to stay at home. Tetapi oleh kerana ada pilihan raya, mereka terpaksa keluar beramai-ramai untuk mengundi. But since there was an election, they had to go out in a large numbers to vote. Mungkin peratusan keluar mengundi juga akan menjadi rendah. Perhaps the percentage of voters will also be low. Tetapi itulah demokrasi. Begitu juga penggerakan pengundi dari kawasan merah ke kawasan hijau juga tidak dapat dihalang. The same as the movement of voters from red zones to green zones is unstoppable. Cuba saudara dan saudari bayangkan, Kuching sekarang ini adalah kawasan merah. For example, Kuching is now a red zone. Yang mencatatkan lebih 70 kes COVID-19. Which recorded more than 70 cases of COVID-19. Mengikut Perintah Kawalan Pergerakan Bersyarat yang dilaksanakan sekarang, according to the current MCO, penduduk di Kuching tidak dibenarkan keluar daripada daerah Kuching. Dengan itu, kita dapat membendung penularan COVID-19 ke daerah. Residents in Kuching are not allowed to leave Kuching district. Thus, we can already prevent the infection of COVID-19. Daerah lain yang masih berstatus hijau, iaitu tiada langsung kes COVID-19. To other district that is still a green zone that still does not reported any cases of COVID-19 at all. Tetapi jika pilihan raya terpaksa diadakan, kita tidak boleh menghalang penduduk di Kuching yang mengundi, katalah. But if elections are to be held, we can't stop Kuching residents from voting. Di Samarahan, di Seri Aman, di Miri, Bintulu dan lain-lain daerah untuk keluar mengundi. At Samarahan, Seri Aman, Miri, Bintulu and other districts to go out to work. Begitu juga pengundi Sarawak yang tinggal di Sabah, di Selangor, Kuala Lumpur ataupun Negeri Sembilan dan lain-lain negeri. As well as Sarawak, voters living in Sabah, Selangor, Kuala Lumpur, Negeri Sembilan and other states.
yang juga mencatatkan kes-kes COVID-19 yang tinggi. Which also recorded a high case of COVID-19. Kerajaan Persekutuan dan Kerajaan Negeri tidak boleh menghalang mereka ini pulang untuk mengundi. The federal government and state government cannot prevent them to returning back to vote. Kerana itu adalah hak mereka di bawah perlembagaan. Because there is their right under the constitution. Mungkin ada yang kata, kenapa kita tidak buat ujian saringan kes COVID-19 ke atas semua pengundi luar negeri Sarawak yang nak balik mengundi? Some citizens may say, why do we not do a COVID-19 case screening test on all Sarawak foreigner voters who want to go back to vote? Isunya, siapa yang akan menanggung kos ujian? The issue is who will bear the cost of the test. Dan apakah kita mempunyai kapasiti makmal yang mencukupi untuk melakukan ujian ke atas ratusan ribu pengundi dalam masa yang singkat? And do we have enough laboratory capacity to test hundreds of thousands of voters in a short time? Ujian saringan pun tidak dapat menjamin mereka tidak dijangkiti selepas mengambil ujian. Even screening tests cannot guarantee that they are not infected after taking the test. Oleh kerana ramai pesakit COVID-19 tidak mempunyai apa-apa simptom, kita tidak dapat pastikan dengan tepat siapa di antara mereka yang membawa virus ini dan menyebabkan jangkitan dalam komuniti. Since COVID-19 patients do not have any symptoms, we cannot be sure exactly which of them are bringing the infection in community. Lebih sukar lagi sekiranya jangkitan berlaku di kawasan-kawasan pedalaman yang kita tahu tidak mempunyai kemudahan hospital ataupun fasiliti kesihatan lain yang lengkap. Even more difficult if the infection occurs in areas that we know do not have any hospital facilities and incomplete health facilities. Mereka yang dijangkiti mungkin akan meninggal dunia begitu saja sebelum bantuan tiba. Nauzubillah. Those who are infected will may just die before the help arrive. Nauzubillah. That is the Arabic word that I can't translate, and the meaning is like we hope that's not going to happen. Yes. Saya sebutkan begini kerana ia bukan perkara main-main. Ini perkara serius. I say like this because this is not a matter that we can just play. This is a serious matter. Kerana itu, kalau saudara dan saudari tanya saya, pilihan raya sepatutnya tidak diadakan langsung pada hari ini. If that is the case, if you ask me, the election should not be held at all today. Tetapi apa boleh buat, kerana itu adalah kehendak dalam Perlembagaan Persekutuan. But what can be done because there is the will of the federal constitution? Maka kita terpaksa mengadakan pilihan raya. Then we had to hold an election. Kecualilah jika darurat diisytiharkan di bawah perkara 150 Perlembagaan Persekutuan di Batu Sapi dan di Sarawak, maka bolehlah kita tangguhkan dahulu kedua-dua pilihan raya itu sehingga COVID-19 ini berakhir. Unless an emergency is declared under an article 150 of the Federal Constitution at Batu Sapi and Sarawak, we can postpone of two elections until COVID-19 ends. Jika pilihan raya tidak dapat ditangguhkan atas apa sebab sekalipun, rayuan saya pada semua penduduk yang ada di Batu Sapi dan Sarawak, berhati-hatilah. If the election cannot be postponed for any reason, my appeal to all residents of Batu Sapi and Sarawak, be careful. Jagalah diri saudara dan saudari semua, patuhi SOP dengan penuh disiplin apabila pilihan raya diadakan.
Take care of yourself, obey the SOP, standard operating procedure, with full discipline when an election are held. Thank you.